Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pembelajaran yang seterusnya, kita akan lihat unit 2 Agama Islam di Malaysia. Minggu lepas kita telah belajar tajuk ni, tetapi untuk minggu ni kita akan sambung lagi dekat unit 2 Agama Islam di Malaysia. Objektif kita pada kali ini ialah 6.2.3, iaitu murid dapat menerangkan kedudukan agama Islam dalam pentadbiran di negeri-negeri Melayu hingga merdeka. Dan seterusnya, 6.2.4, iaitu murid dapat menjelaskan kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan. Dan yang seterusnya, 6.2.5, murid dapat menghuraikan peranan agama Islam untuk membentuk perpaduan. Mari kita lihat untuk tajuk yang seterusnya, iaitu agama Islam dalam pentadbiran. Maklumat nak antum buka buku teks muka surat 22. Pada abad ke-15, agama Islam telah memainkan peranan penting dalam pentadbiran negeri. Jadi, hukum kanun Melaka telah menjadi rujukan dalam pentadbiran semasa zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hukum kanun Melaka ini juga telah dijadikan sebagai rujukan kepada penggubalan undang-undang di negeri-negeri Melayu, contohnya seperti hukum kanun Pahang dan juga Undang-Undang 99 Perak. Sekarang ni, maklumat nak antum lihat pula dekat muka surat 23. Dekat muka surat 23 ni, apa yang kita akan lihat ialah apa yang terjadi semasa zaman penjajahan. Semasa zaman penjajahan Portugis dengan Belanda di Melaka, undang-undang Islam ni masih lagi boleh diamalkan. Namun begitu, semasa penjajahan British dan Jepun, pelaksanaan undang-undang Islam telah dihadkan di negeri-negeri Melayu. Maknanya dekat sini, pada zaman penjajahan British dan Jepun, pelaksanaan undang-undang Islam di tanah Melayu pada waktu itu tidak dapat dilaksanakan secara sepenuhnya. Jadi mari kita lihat apakah yang berlaku semasa zaman penjajahan British. Semasa zaman penjajahan British, Sultan telah menjadi ketua agama Islam dan adat istiadat Melayu di negeri masing-masing. Dan seterusnya, undang-undang Islam hanya digunakan dalam hal yang berkaitan dengan kekeluargaan, harta pusaka dan zakat sahaja. Pada zaman pendudukan Jepun pula, Sultan ini masih lagi menjadi ketua agama Islam dan adat istiadat Melayu di negeri masing-masing. Namun, pada zaman pendudukan Jepun, Jepun dia telah mewujudkan Majlis Agama Islam yang bertanggungjawab terhadap undang-undang keluarga Islam. Selepas pendudukan Jepun, British ni kembali menjajah tanah Melayu dan undang-undang Islam pada waktu itu masih lagi terus dilaksanakan. Walaupun kuasa asing ni telah datang silih berganti ke tanah Melayu, namun apabila negara telah mencapai kemerdekaan, kedudukan agama Islam masih lagi terus kukuh dan termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Sekarang mari pula kita lihat dekat muka surat 24. Dekat muka surat 24, apa yang kita akan belajar ialah tentang agama persekutuan Malaysia. Agama persekutuan Malaysia ni telah termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Jadi, apakah agama persekutuan Malaysia? Agama persekutuan Malaysia ialah agama Islam. Agama Islam ni merupakan agama bagi persekutuan Malaysia. Mari kita lihat dekat dialog yang dalam buku teks muka surat 24 ni. Kita lihat dialog yang pertama. Cindy, saya bangga menjadi warga negara Malaysia. Walaupun agama Islam ialah agama persekutuan, agama-agama lain masih boleh diamalkan. Dan kita lihat pula dialog yang kedua. Ya Amir, tidak hairanlah kita meraikan pelbagai perayaan agama dan kaum sepanjang tahun.
Contohnya, sambutan Maulidur Rasul, Hari Wesak dan Hari Tai Pusam. Di dialog yang ketiga, saya orang Iban, kami menyambut Hari Gawai. Dan dialog yang keempat, saya orang Kadazan, kami menyambut Pesta Keamatan. Berdasarkan dialog tersebut, walaupun agama Islam ni merupakan agama persekutuan di Malaysia, kita sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum haruslah tetap menghormati agama dan kepercayaan kaum lain agar perpaduan di negara Malaysia kekal terpelihara. Sekarang ni mari pula kita lihat Islam dan perpaduan masyarakat. Dalam setiap agama menuntut umatnya untuk mengamalkan nilai hidup yang baik. Larangan terhadap perbuatan yang tidak baik juga ditetapkan dalam setiap agama. Islam menuntut umatnya untuk mengamalkan nilai sejagat dan nilai kemanusiaan untuk membentuk perpaduan demi menjamin kesejahteraan masyarakat. Jadi, mari kita lihat apakah nilai sejagat dalam Islam dalam agama untuk membentuk perpaduan. Yang pertama ialah toleransi. Kita hendaklah bekerjasama dalam pelbagai urusan pekerjaan dan kita hendaklah menghormati tempat ibadat. Seterusnya, tiada paksaan dalam beragama. Itu adalah daripada segi bertoleransi. Maksudnya, dalam apa pun pekerjaan yang kita buat, kita hendaklah bekerjasama antara satu sama lain walaupun kita ni daripada pelbagai budaya dan pelbagai agama. Seterusnya adalah kasih sayang. Kita hendaklah mengasihi dan mengasihani orang lain walaupun berbeza agama. Tak kisahlah sama ada daripada agama Hindu ke, Buddha ke, agama Islam ke, agama Kristian ke, kita hendaklah saling mengasihi dan mengasihani. Seterusnya, kita hendaklah membantu mereka yang memerlukan. Kita lihat pula nilai sejagat yang seterusnya ialah kesederhanaan. Kita hendaklah bersederhana dari pelbagai aspek kehidupan seperti berbelanja, bercakap dan juga berpakaian. Dan seterusnya adalah nilai sejagat perdamaian. Kita hendaklah bermesyuarat untuk mendapatkan keputusan ramai. Apabila kita ingin mendapatkan keputusan daripada ramai, kita hendaklah bermesyuarat. Tak kisahlah, mesyuarat tu melibatkan daripada kaum apa sekalipun. Seterusnya, tujuan mesyuarat ni adalah tujuan utama kita bermesyuarat ni adalah supaya tidak menjadi pencetus kepada pergaduhan. Seterusnya, kita lihat pula Islam dan perpaduan masyarakat dari segi nilai kemanusiaan menjamin kesejahteraan. Kita lihat nilai kemanusiaan yang pertama ialah hubungan manusia dengan Tuhan. Kita hendaklah mengamalkan ajaran dan meninggalkan larangan yang dituntut oleh agama. Contohnya, seperti agama Islam amat melarang umatnya minum arak, berjudi, mencuri dan sebagainya. Jadi, perkara yang telah dilarang oleh agama Islam, kita haruslah meninggalkannya. Yang seterusnya, kita lihat pula nilai kemanusiaannya adalah hubungan manusia dengan manusia. Kita sebagai antara manusia dengan manusia hendaklah sentiasa bersangka baik dan saling menghormati sesama manusia walaupun kita dari pelbagai kaum. Dan seterusnya, hubungan manusia dengan alam sekitar. Iaitu kita hendaklah memelihara dan mengindahkan alam sekitar. Contohnya, kita hendaklah memastikan alam sekitar kita sentiasa bersih dan sentiasa indah. Jadi, itulah antara nilai-nilai sejagat dan nilai kemanusiaan yang amat penting untuk diwujudkan. Yang amat penting juga untuk mewujudkan keharmonian. Nilai-nilai yang baik ini perlu diamalkan untuk membentuk masyarakat yang bersatu padu. Jadi, sampai sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Maklumah harap antum dapat mencapai objektif kita pada hari ini, iaitu
antum dapat memahami apakah kedudukan agama Islam dalam pentadbiran di negeri-negeri Melayu hingga merdeka, dan antum juga dapat faham apakah kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan, dan juga antum dapat faham apakah peranan agama Islam untuk membentuk perpaduan. Jadi, maklumah ucapkan terima kasih jazakillahu khairan katsira.